Pertama tarik nafas. Tarik nafas. Oh. Tarik nafas. Oh. Tarik nafas. Oh. Jelas. Tarik nafas lagi buka kuat Tarik nafas. Tahan. Tahan. Oh. Okey, assistant ada 2 orang, 3 orang sini untuk saya, siapa? Abang-abang mai. So, angkat ada. Adik-adik dah nampak. Sini. Sini lagi. Okey, dah. Jangan maju. Okey. Kita buat slide. Okey. Fokus dia dengan kepala kan. Dan abang kira berapa? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Dan 2, 4, 8. Ini di bawah. Tanya yang sama tekan. Buka tolak belakang. Tangan pusing sikit ya. Kita buat gerakan kecil. Besar. Oh, lagi besar. Okey, lagi besar. Sekali lagi. Okey. Besar. Lagi besar. Okey, nanti besar lagi besar. Balik saja. Besar. Okey, kali ni lah. Okey. Besar. Okey. Kaki lah. Kaki kanan angkat. Tahan. 1, 2, 3. Kaki yang sama, tekan. Okey. Buka kaki. Okey, tekan. Okey, last lompat kencang Tengok jengkupan dulu. Lompat kencang. 1, 2, 3. Okey. Berapa kali? 10 kali cepat. Okey. Kiraan 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 6, 7, 8, 9, 10.
Okey, sekali lagi. Berapa nak buat? Mana 89 ada. Okey, 10 lagi. Okey, last. Lompat bintang. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Nak tak? Tak penuh pun. Tak pernah ni? Okey. Okey, tarik nafas 3 kali. Okey, tarik. Bos. Lagi. Tarik. Bos. Okey, last. Last nak usul. Saya guna dengar bunyi yang kuat Okey, tarik. Tahan. Bos. Oh. Okey. Dah.